Ya, orang tu mesti ingat orang motor yang langgar. Tak ada. Habis saya cabut tau. Oh tadi dia ni, dia keluar hotel eh? Tak. Masih nak share location tu. Tak ada keluar pun situ. Ya. Yang lain yang berdekatan. Jangan kafe, terus. Kena kafe ni tak buka lagi ni. Kau ni kafe, kafe dalam ni kot, dalam zitro ni kot. Ya kot. Yeah, yeah, why you online? Yeah, you online lah. Yeah, why online lah. Ye, berapa banyak pusing ya? Betul lah, ye 09. Alah.